you know yang S70 akan sampai lagi dengan Tesla akan sampai pada next week. So untuk kita S70 ni boleh tengok kita punya keyword dia ialah start. So dekat sini first maksudnya S tu untuk stimulus connectivity, and then yang T tu untuk total safety, and then yang untuk Y your full design, and then for the L luxury comfort, and then for the D existing drive lah. Right, so kat sini untuk the keyword lah untuk S70 ni. Alright, so kalau korang boleh tengok, right, so daripada segi kereta ni pun ni untuk S70 ni dia menggunakan body daripada BMA lah. Okay, dia menggunakan BMA punya chassis. And then kan? Dia punya apa? Dia punya apa? Dia punya body apa tu? Ada body mana tu? Tesla Spaceship. Rasa dia okay, so dia boleh dia antara 4 kini corporation lah, maknanya kita pun ada keempat lah. Right, so and then untuk target S70 ni antaranya young families and dengan ada kids ataupun yang new style, new next level lah. Maksudnya kata orang yang baru dia nak dapat improvement kan, sudah hamdan dengan design. So untuk S70 ni dia punya segmen dia untuk segmen C. So dia saya on the ceiling, got the artist. Right, so and then dia pun S70 dia datang sekali dengan 4 variant lah. Kita ada executive, premium, flagship dengan flagship X. Right, so and then dari segi design dia boleh tengok lah. Design dia memang kata design elegant and the modern. And then dari segi culture pun boleh tengok design depan dia, grid dia daripada batik softcase. Right, so and then dari segi design dia pun dalaman pula, so dia menggunakan 85 soft leather lah. Right, so and then daripada segi punya issue dia boleh tengok lah, dia sama seller S9 menggunakan 12.3 inci untuk issue. Dia untuk meter dia menggunakan 10. So daripada segi connectivity pun sama lah, dia menggunakan photo ni apa dia panggil
Radar. So,